Tidak tahu.
Tinggal mengar. Tinggal. Suku 15. Tinggal 26. 68. Okay.
Lagi aja dulu. Thank you.
Ini boleh tangkan marah. Ini boleh tangkan marah. Nah, ketik aja. Thank you.
dua, tiga. Satu, dua, tiga. Ini darah. Udah pakai obat satu. Namanya kak. Satu, dua, tiga. Ya, baik, bekuang. Menang.
cek dulu. Cas. Bangko. Mau habis boleh hamper. Oke, sini. Paula. Ah, gambar. Oke, melihat kita, Satu, dua, tiga, Oke. Duit. Gambar mana kah? Oke. 1 2 3 1 2 3. Ah. Udah. Don't forget. Like. Comment. And subscribe. I see.